Sekarang kita tengok a few examples untuk output format yang gunakan printf statement. Macam mana yang kita dah belajar, printf adalah salah satu function under stdio.h punya header file. Format dia, this part, yang depan ni adalah dia punya function name. Dan everything yang ada in between these two brackets, kita panggil dia function arguments. Kita tengok a few examples. The first example sini kita ada satu value 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dia punya flag space, satu space bar. Width yang dia allocate adalah 2. Precision tak ada, and then conversion specifier dia D, indicates yang this value adalah integer. So dia punya code akan rupa dia macam ni. Percent dan satu space, pasal dia gunakan flag space. 2 untuk 2 width and then D. Percent space 2D. So output yang akan keluar jadi macam ni. Ada satu space kat sini sebab dia letakkan flag space kat situ tu. Kat sini ni even though dia punya width adalah 2 yang diallocatekan adalah 2, tapi since dia punya length, the actual value length tu dia ada 3, 1, 2, 3, dia perlukan 3 space, dia akan ignore tepat, dia still akan fit, ignore yang width yang dia dah allocatekan tadi. So dia akan still displaykan 1, 2, 3 juga dengan ada satu space yang flag tadi kat depan. Okay, the next example, value dia adalah 45693. 45693 yang kita nampak adalah satu nombor genap, absolute number. And then dia punya length adalah 6. Ada 6 space. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia punya flag kat sini adalah plus sign. Dia nak letak ada plus sign. And then width yang diallocatekan adalah 9. 9 column, 9 space. Precision tak ada, none. Conversion specifier D. Sebab dia punya nombor tadi tu adalah integer, conversion character dia. Jadi kod dia akan rupa dia macam ni. Percent, ada plus untuk flag, and then 9 with allocation D. Output yang keluar, dia akan jadi macam ni. Kenapa dia write justified? Okay, automatic kalau dia tak ada negatif untuk number bahagian flag ni, kalau dia tak letak negatif, dia punya default adalah write justified. Okay, and then bila kat sini kenapa ada 2 space kosong kat depan, original width yang dia allocatekan adalah 9. Dia cuma perlukan 6 dan campur satu flag plus kat depan tu. So dia cuma perlukan 7 saja. So balance yang kosong, tempat kosong tu dia akan letak dengan space bar. Space. Okay, next example. Value dia 85. Dia flag kat sini negative sign, tanda tolak. Maksudnya nanti bila nombor ni di display kan, dia akan left justified. Width yang dia allocatekan adalah 5, precision none, conversion specifier D, maksud dia adalah ini adalah nombor integer. Kod dia percent tolak 5D, tolak untuk jadikan number yang akan di display nanti dia kepada left justified, ke kiri. Okay, dan width yang di allocatekan 5, lepas tu D. Output yang akan keluar bentuk dia macam ni. Dia start daripada kiri. Nombor 8, 5. Lepas tu kat belakang ni ada 3 tempat kosong. Sebab bila ada balance tadi dia cuma perlukan 2. Jadi 5 tolak 2, jadi ada 3 tempat kosong. Okay, next example kat sini adalah floating point number, nombor perpuluhan. 2145.6257. So kita tengok length dia ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Panjang dia adalah 9. Dia memerlukan 9 space. Jadi 9 karakter. Flag tak ada apa-apa. Space tak ada, plus tak ada, minus tak ada. So kalau dia tak ada apa-apa, default dia akan write justified. Width yang diallocatekan adalah 9 space. Precision dia 12.1. Even though dia allocatekan 9 place, tapi dia nak definekan precision dia 12.1. Dia akan ambil 12, dia akan allocatekan 12 tempat. Tapi yang dia ambil kepada dia akan ambil 12 tempat, tapi dia ada berapa titik perpuluhan? 1 titik perpuluhan sahaja. Okay, 1 titik perpuluhan. And then kat sini conversion specifier dia F, maksud dia float. So dia punya code rupa dia macam ni, percent 12.1
F. Output yang akan keluar rupa dia macam ni. Okay. Dia gunakan 12 tempat. Ada 12 cukup tak kat sini? Kita kira 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So betul ada 12. So dia kepada berapa titik perpuluhan? 1 titik perpuluhan. Kat sini betul lah dia cuma display 1 titik perpuluhan saja. So actually bila dia kata dia nak ambil 1 titik perpuluhan saja daripada this nombor, maksudnya dia akan stop kat sini betul. 2145.6. Dia perlukan berapa space saja sebenarnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Berhenti sampai nombor 6 ni. Jadi dia memerlukan 6 space saja. So betul lah kat sini dia letak 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan kenapa dia right justified? Pasal dekat bahagian flag dia tak ada letak space, tak ada letak minus. Bila tak ada letak apa-apa, kalau dia tak letak minus, maksudnya automatic right justified. Okay. Next, kita ada value 103.021. So, berapa line dia? Berapa space yang dia perlukan untuk this number? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 space. Line dia adalah 7. 7 karakter. Flag minus sign. Apa? Kita automatik kita tahu bila minus sign, data tu bila dia akan didisplaykan secara left justified ke kiri. Width yang diallocatekan tak ada spesifik apa-apa, tapi dekat precision point kat sini dah bagi tahu. Dia akan displaykan space dalam 10 karakter. So kalau dia kata dekat sini 10, kat sini dia cuma perlukan berapa? 7 sahaja. Tapi kat itu kena ingat dah ambil kepada berapa titik perpuluhan. Even though dia punya original number dia 7, tapi kalau dia dah pendekkan kepada 2 titik perpuluhan, original number dia 3 kan? So dia cuma stop sampai 2 ni je. 1 ni dah tak ada keluar. Jadi nombor yang last dia akan keluarkan sepatutnya adalah 103.02. Okey, jadi kita tengok betul ke tak jawapan kita. Conversion specifier dia F sebab dia adalah float data type. Kod dia rupa dia macam ni. Persen tolak 10.2F. 10 space untuk displaykan the character. This one tanda tolak untuk left justified. This one point 2 kepada 2 titik perpuluhan. So apa yang akan keluar bila you execute the code? Okay. 103.02 ada 4 space kat belakang. So kat sini dia kata ada 10 kan precision 10.2 kepada 2 titik perpuluhan tapi dia gunakan 10 space. Betul tak ada 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Betul kan? Dan lepas tu kat sini dia ada negative sign, dia akan display daripada kiri, left justify. Jadi dia fillkan daripada kiri dulu. 103.02. Mana yang balance tu dia cuma perlukan tempat 6 sahaja. 4 lagi tu dia fillkan dengan, dia penuhkan dengan space bar. Space. Okay. Next example. 65, 65.12. Kat sini berapa panjang dia? 1, 2, 3, 4, 5. Length dia adalah 5. Flag dia plus sign kat situ tu. Panjang width yang dia allocatekan tak ada. And then dia punya precision point dia adalah 1.1. Maksudnya dia akan gunakan kepada 1 titik perpuluhan dan dia cuma perlukan 1 space saja. 1 space. Tapi kan conversion specifier dia adalah F. So, kod dia rupa dia macam mana? Kod dia kat sini ni, persen campur 1.1 F. Okay, 1.1 F. So, bila dia run, dia akan keluar macam ni. Okay, 1, kenapa dia keluar 65 kat sini? 65 tu 65 dengan plus. Kat sini dah makan 3 space betul. Dia dah makan 3 space. Jadi 1 kat depan ni, dia kata 1 tempat. 1 dengan 65 dengan space ni dia lagi besar kan dia punya size. Dia punya length daripada 1. So, even though dia tak cukup, dia akan ambil yang the actual size. Asalkan dia boleh display. Okay. So, 65.1 plus dia punya output macam ni. And then kita ada value E. E adalah character. Character. C.
Your flag dia space, tak ada apa-apa. Bukan tak ada apa, satu space bar. Width yang diallocatekan adalah 4. Precision dia adalah none. Tak ada precision point, dia tak apa-apa, tak ada. Tak maksud titik puluhan kat belakang tu tak ada. So conversion specifier karakter dia adalah ST sebab ini data type dia adalah karakter. So kod dia rupa dia macam ni. Percent space 4C. Width dia adalah 4. Tapi dia cuma nak displaykan satu je. Ini satu ni dah cukup. Lepas tu dia ada tanda negatif tak? Bila tak ada tanda negatif, maksudnya dia automatic kepada right justified. So output yang akan keluar macam ni. Dia right justified, dia allocatekan ada 4 space. Jadi yang bahagian yang depan tu dia akan fillkan dengan space bar, space kosong. So next example, kita ada huruf G. G satu karakter G. Flag tak ada apa-apa, none. None, tak ada negatif, tak ada plus, tak ada space. Width yang dia allocatekan adalah satu je. Precision, even though dia allocatekan satu, tapi bila dia specifykan precision dia kepada 2.1, maksudnya dia nak 2 tempat. Dia akan 2 space dia allocatekan. Point 1 dia nak ambil berapa karakter. Since ni data type dia karakter kan, so dia nak ambil berapa karakter. Berbeza kalau float, float nak kepada berapa titik perpuluhan. Tapi kalau untuk karakter, dia nak ambil berapa karakter daripada the whole original statement tu. So kod dia macam ni, percent 2.1C, output yang akan keluar ada space G. Sebab dia akan allocatekan 2 space. Dekat dalam allocate space tu dia ambil daripada precision. Dia tak ambil daripada width, daripada sini, daripada precision value 2 tu. So dia nak ambil berapa karakter, dia ambil satu je. So ni memang satu asalnya. So dia ambil satu je, kat sini jadi space G. Okay, next example. Yang this one. Satu string nama ninja. Dia bila karakter tu lebih daripada satu, kita panggil je string. Okay, kat sini berapa length string tu? N-I-N-J-A. Ninja ada 5. Flag dia negative sign. Automatic kita tahu dia negative sign. Data tu akan display daripada kiri. Left justified. Width dia yang diallocatekan adalah 5. Tapi bila dia define dia punya precision, even though width dia 5, precision dia nak kat sini adalah 7.3. 7 yang kat depan ni adalah length berapa yang dia nak ambil daripada perkataan tu, berapa yang dia allocatekan space tu untuk perkataan yang dia boleh display. Point 3, belakang tu berapa banyak karakter dia nak ambil. Maksudnya kalau ninja, dia ambil N-I-N sahajalah. So conversion specifier dia %S sebab dia string. Kod dia rupa dia macam ni. Percent tolak 7.3S. 7.3 daripada precision. Tolak daripada dia punya flag untuk left justify. So output dia akan keluar macam ni. Dia cuma ambil 3 je. Dia ambil N-I-N. Tapi space yang dia allocatekan kat sini adalah 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So betul. So the last one, umbrella. Dia punya flag space. And then width dia adalah 10. Dan dia allocate 10. Precision dia tak ada specify berapa. Conversion specifier dia S. Kod dia macam ni. Percent space 10S. So, dia punya output since precision tak ada nilai yang dia dah fixkan. So, dia akan ambil nilai berapa karakter dia nak letak tu. Berapa dia nak display. Dia ambil daripada width. Dia ambil daripada width 10. 10S. Jadi kat sini betul tak ada 10 tempat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapi kat sini ni since flag dia tak ada negatif, dia akan automatic jadi right justified. So dia akan ke kanan, jadi mana extra space yang kosong tu dia akan letak dekat depan. Okay.